Apa ni sama Gacy? Apa? So serius saya macam tu. Sebagai akak memang tak aku. Adik pun high tech. Dia pun terperanjat. Aku pun terkejut. Megapun jatuh. Aku tak boleh. Memang gini. Pizza. Apa khabar orang KL? KL. Kita berada macam di lagu Johor Pizza. Budak Subang Jaya memang ada gaya macam hari-hari hari raya. Kita dah sampai KL. Okey, begitu kan. Oh ya, for context, kita kat sini sekarang ni adalah hari Jumaat, sebelah petang. Dia macam lepas waktu makan dan sebelum waktu makan malam. Lepas lunch, room dinner. So crowd tak ada kat sini dan apa yang best kita kedai makan ni, ini adalah kedai makan yang kau kita recommend, iaitu House of Patin Lipis di KL. So kalau awak cari, awak kena type lah House of Patin Lipis. Dan inilah tempat dia. Awak boleh park kat luar, kita park kat dalam. So tempat dia ada alfresco dekat luar, tempat tu, dan juga dekat dalam. Berhawa dingin. Dan dalam, dan bila awak jalan tu, awak akan nampak ada aquarium aquarium. Tangki ikan. Kena gelap for privacy reasons for the fish, eh. So kalau awak tengok kat sini, ini adalah tempat mereka simpan ikan patin mereka fresh. Jadi kalau awak makan ikan patin tu, awak tahu ikan patin air memang fresh. Ini adalah untuk orang yang memang suka dengan ikan air tawar. So ada orang yang memang tak suka dengan ikan air tawar, tapi yang suka dengan ikan air tawar, maybe this is the place for you. I pun nak tahu macam mana rasa dia. Ini daripada House of Patin Lipis Temerloh di KL Jerantut. Jadi ada tiga tempat, Lipis, Temerloh, Jerantut dan Kuala Lumpur. Kira kan macam famous tau, macam like we are everywhere around the world. Begitu. Quiz. Ada banyak-banyak artis. Artis mana yang suka makan ikan patin? Yang suka panggil ikan patin? Yang suka makan ikan patin. I don't know. Siti Nurhaliza. Kenapa? Tadi dia cakap dulu, pernah saya tengok interview. Oh, you know what? I'm so used to your lame jokes that I'm thinking of like an artist nama patin. You know what I mean? Like, macam patin apa, eh? Kalau ditanya serious question, yes. Situ Rizal. Dia always kongsi tentang nasib tempoyak, kan? But because it's Casey, I'm like, what is a artist name nama patin? Macam gitu. Bye, Patin. Bye. Bye, Patin. See you, Patin. Yeah. So kita nak tanya Atres, sebab Atres dah makan sini banyak kali. Atres dia foodie. So far Atres recommend dia not bad. Kenapa Atres recommend sini? Adakah nama dia Patin ada kena mengenai dengan hidup awak? Patin, eh? Patin. Adakah awak pernah mencintai seseorang bernama Siti Nur Patin? Mungkin. Never know, Patin. Sebab Atres, awak tahu, segi simple-simple, player. Tanya pada mak. Ini mak dia ni. Ini juga bakal mak mertua awak juga. Jadi awak boleh interview nanti, eh. Mak dia macam like, ya Allah, menyesal kau ikut anak aku hari ni. Okey, apa yang awak nak recommend Atres? Sebab anak awak tadi kat luar, kamu mantan menteri. Betul. Ada banyak-banyak menteri Malaysia makan kat sini, eh. Betul. Selalu kalau menteri dah sampai, berarti dia confirm. Dah trusted. Dia keistimewaan tempat ni, dia otentik masakan orang Pahang. So memang even dorang punya menu semua masakan kat Pahang. So kalau kau pergi Pahang, you can get all this authentic punya menu lah. Because certain things, contohnya, ada ikan ikan kerai. Ikan kerai ni sebuah ikan yang sangat exotic. Kerana tahu tak anda, ikan kerai boleh dijumpai kat dua tempat je kat dunia ni. Satu kat Amazon, yang keduanya kat Sungai Pahang. Wow. So memang lain part of the world you can get. So memang sangat rare, and kita, I think kita akan cuba ikan kerai ni tak lagi. Atres, you very knowledgeable lepas Pahang ni. Betul. Because baru pergi Pahang, kemarin pergi Pahang, kan? Kayu basikal yang ni. Kamera, eh.
Eh, Perak lain pula. Perak lain pula. Perak lain pula. Sangat mengenali Hati Budi kan dengan Malaysia ni. Betul. Melaka lah, Negeri Sembilan. Nabawi lah. Sabah lah. Kelantan lah. Perak lah. Okay. So, yang kerai Mas you rasa sebab dia dah kemen goreng. Kita nak goreng ke macam mana? Yes, memang kita goreng. Goreng, okay. Goreng. Next, apa lagi kita nak kita suka ada ikan kerai? Okay. And of course, because kita ke apa Pahang, mereka punya specialty is ikan patin. Oh. Tapi kita masak lain lah. So I was thinking kita boleh cuba pais tempoyak. Pais tempoyak? Itu patin lah juga? Patin juga. How is it like? Okay, pais tu dia akan bungkus dengan daun pisang. Ada letak sambal sikit. Dan kelapa and, sikit Kelapa ada benda dia lah. Okay. Dan yang unik dia adalah tempoyak. Tahu tak apa tempoyak? Durian. Yes, makan durian? Suka? That's okay. Fine. Tapi ni sambal. Sambal belacan, dia macam sambal lah. Sambal tempoyak. Nah, so sedap lah, dia unik. It's okay. Fine. Yes. On top of that, of course, kita akan cuba juga udang gala. Udang gala, memang kalau kat sungai, dia river prawn lah. Okay. River lobsters lah. Okay. Tapi dia bukan lobsters pun. Okay. Dia udang. Okay? Okay. And then, dia punya daging salai. Okay. Masak lemak maman. Okay? Kalau bukan mamak maman. Maman. Pedas tak? Dia boleh tahan pedas lah. Okay. Pedas sikit. Okay lah. Dia decent lah. Okay. Bearable. Kemudian, ni baik. Kulat sisir. Tahukah anda apakah maksud kulat sisir? Kerana kita baru je tahu. Kita macam boleh. Kali kita bergoogle, dia ada dalam apa? Kulat macam kulat. Macam-macam. Kau tak betul-betul nanti kulat kau berkulat. Kulat kan. Rupanya adalah mushroom. Mushroom. Kesian mushroom tu. Cendawan. Berkulat nama dia, kulat sisir. Macam tak kulat sisir goreng cili dengan goreng daging salai. Daging salai. Kita boleh try goreng daging salai. Okey. Dah sampai makanan kita. Wow, seronoknya ya Allah. Meriah Okey, memang kita dah nampak tadi bila masuk je para pelayan kita. Pelayan. Dia punya makanan dia macam gai. Okey, so dah sampai ini adalah ikan pais ya. Ikan apa? Ikan pais tempoyak. Etren pula. Etren pilih kepala dengan dia punya ekor. Ekor, yes. Udang gala dia still show. Dia macam gala. Show. Gala show. Sorry. My egg put here, please. Oh, sorry. This my egg. Bergaduh. Dia punya ni memang showstopper Ni memang gala show. Ini dia punya mushroom. Ataupun dia punya apa? Kulat sisir. Mushroom dengan daging salai. Salai cili. Kulat. Nampak macam sedap. Pais. Okay, ini kerai. Kerai dia actually daripada jauh ni nampak macam ikan. Nampak macam arwana. Siakap lah. Arwana. But this kerai I'm very excited about this sebab tak pernah makan. Betul. Cuma ada kat Amazon dengan Sungai Pahang That is the one. So apa kata kita try first yang crispy ni? Boleh. So that dia macam masih lagi rasa dia punya dia. Okay, jom. Dia punya cry dia. Dia garing Wah. Garing Lama kan? Tapi macam mating. Tadi kau hopefully bismillah. Tak dry lah. Oh, ada macam dekat tu ni preview lah. Kalau kau buat majlis dekat penduduk negeri kan. Kau buat penduduk negeri kan. Dekat Singapura lain, Malaysia lain. Bismillah, sekarang ni. Itres, call me. Please Itres. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Kau try dulu, kau tengok try. Ngam. Itres. Itres, makasih. Oh, Izzah dah. Blown away. Ikan dia fresh. Betul. Baru dia pancing tu. Punya harga lah Kau harga dia berapa? Silakan dek. Dia macam majlis tau Majlis. Bismillah. Actually, sebab dia punya crispy dengan dia fresh. Dia makan ni, pijak cili, that's it Wow. Sedap gila. Apa? Nah, gila Jom. Makanan kering-kering gini yang paling betul Okay, let me try this. Oh, very nice. The crunchy of the Nah, adik. The mushroom. Siapa?
Mushroom dia. Saya pula memang suka mushroom. Oh, sama lah kita. Wah, aku suka gila mushroom. Tu dia ada daging eh? Campur. Bismillah. Wow. Jalan. Let me try the chili eh. Confirm. Bergaduh. Awak, which bagan you want? I share with you. I tak kisah. Rasa tak habis. Rasa yang berpat. Ini lah efek berpat dia. Bukan ni. You kan suka chicken. Ah, tak habis awak. Tak ada share dengan eh. Saya gila. Daging sana nak kena try. Tak terkata. Okey, dah standby okay. Guys. Ini bukan ayam-ayam biasa, ini adalah ayam kampung. Ayam kampung. Yes, dia lain eh. So dia lean. Wah lah. Bismillahirrahmanirrahim eh. Dia punya crispy eh. Ha? Macam otot-otot gitu ah. Otot. Dia macam jenis yang ayam ni betul. Mesti handsome ayam ni. Betul. Oh, yang sambal eh. Wow. Ya. Yeah. Sama ada okey. Untuk tak orang pedas, yang kan? Ya, orang yang tier pedas eh. Tak pedas kan awak kan? Tak. Tak. Eh tak. Okey. Sebab dia lebih tomato eh. Dengan cili merah. Dia ada pedas sikit ah, rasa dia. Satu. Best. Okey, kita try dia punya daging salai. Ayam dia. Lagi salah je. Garing. Kuah dia, jom. Eh, lembut lah, geng. Cek. Belum. Cuba try. Bismillah. Kuah dia. Lembut eh, lagi ni. Ini kuah dia berapa? Because of course, I love my chili. So, it's not enough chili for me. Ini more chili. Nak dia? Tak. Aku suka macam dah rasa dia punya cili dan kuah. Oh. Macam ni lembut eh? Lagi lembut. Tapi kuah daging saya ni apa spicy sedikit. Dia tak pedas sangat ah cuma. Tak pedas. Rasa dia punya. It's very flavorful. Okey, tempoyak. Spice eh. Itu yang kurang. The best part. Okay. Oh. Rim. Kasih pisah, kasih pisah. Dah. This is the jelly part, right? Ah, the fish, jelly part. Jelly bom-bom. Bismillahirrahmanirrahim. Dekat Singapore, senang tak? Dah jumpa patin. Dah patin pula. Patin, berehat eh. Bismillah. Ikan ni bila pakai faham je, actually. Sama tu. Rasa durian dia. Selain makan dengan patin, teringat Sinar Liza. Durian. Kampung dia tu. Ikan patin masak tempoyak. Sama. Oh. Awal ni kan dia ni? Ya. It's fresh lah. Kan it's so fresh as ikan dia. And tempoyak dia pun macam... Ya. How do? Dia punya, walaupun bila ikan dia tak fresh, bahagian dia punya lemak-lemak dia, dia menjeli. Rasa hanyir tu. Betul. But because the very fresh, rasa lebih-lebih dia tak rasa hanyir langsung eh. It's just... Dan to be honest, dia tak ada rasa tanah. Betul. Ya. Yeah. Saya... Tak suka kan? Tak suka ikan ikan air tawar sangat sebab dia ada this tanah punya rasa. Betul? Actually, even my dad doesn't like it. I think a lot of people doesn't like it also. But this is fresh. Sebab dia nampak kan the main fish tengah luar ni. Tu satu tengah-tengah tu belum try. Oh. Pizza tak boleh try. Ifa pun tak boleh try. Ifa dengan pizza tak boleh. Ifa boleh? Ikan tak boleh tak? Ifa boleh? No, I think you all should try. It's fresh. Daripada fish tank. Aku rasa sikit dengan kuah dan rest. Boleh. Dan ni dia punya kuah lebih more cair eh. More like asam-asam punya kena texture. Tu, oh nampak. Tunjukkan. Besarnya udang galang. Kebesaran. Tuk, tangan dia. Oh. Big, besar, babe. This is how big udang galang is. Ini kalau isap kepala dia. Manis, babe. Manis, macam gula, macam madu. Bismillah.
And I think dia sengaja tau untuk demi kaki, demi kaki ke atas. Okay. Tuang je. Tuang je kat sini. Okay dah. Ketawa kat tangan gua ada? Bismillah. Oh. Yeah. Because it's manis. Mm-hmm. Kuah dia manis. Yeah. Bukan pasal gula. Pasal you can feel dia punya udang. Wah. Oh, kuat eh, babe. Oh. Okay, Idris. Tunjukkan cara cara bagaimana nak makan kepala udang. So, first kita akan belah dulu lah kan. So, bagi saya, yang paling sedap je kepala. Nampak ni, isi dia dalam. So, cara untuk makan udang galah ni, dia tersepikan dengan badan. Yes. Kepala ni, dia just gigit. Yes. Thank you, Idris, for representing us. Well, that feels good. That is really good. Yes, very good. Mana tak? Oh, mana gila. Next, hari ni kena try. Yeah. No, please try. No, thanks. I take the body, you take the head. Serius, tapi. Ya, yeah, waktu saya, zaman saya makan udang. Kepala benar-benar. Oh. Tajam meh lebih ni eh. Accident lah. Ni kira pahang-pahang banyak sini. Pahang. Memang tidak pahang lah. So, kira-kira menu ni memang pahang eh? Memang pahang. Ke macam paham? Macam paham. Macam paham juga. Dan selalunya kalau udang galah ni kan, kepala besar, badan dia kecil. Ini badan dia solid. Means dia kenyang makan lah udang ni. Dan konsisten, saiz dia. So, means orang dah mungkin dari farm. Oh. Raya ayam is surprisingly. Ayam dia pergi gym. Dia macam tu, lembu dia wagyu kan. Ayam yang wagyu dia dah ngampung. Ngampung ni, Alex. Dia main dia serve it. Yang panas-panas, dia tengah rangup, kena makan. Betul. Kotak jadi keras. Betul. Bila dia keras, even when you reheat it, dia macam jadi liat. So, sebab they cook it well, dia masak. Betul-betul dia dah goreng fresh-fresh, kita terus makan. So, rasa nikmat tau. Betul. Ya, itu dia. Oh, jami. Wow. Visual king ni kalau kena sakit ni. Menangis. Tak berlagu. Kita semua dah lupa akan apa tu dipanggil? Cendawan eh. Cendawan dah dilupakan. Ini nak tapi dangerous. Sekali kena tak berlagu. Betul. Aduh. Betul. Tajam. Atres. Oh, tak ada head work? Tak nak, tak suka. Tak suka eh? Oh, dia kepala is the best part eh. Tak apa, kasi atres. Macam. Nak atres, no. It's okay. Kepala kecil, okay. Dia besar sangat, aku. Ni kecil, dia besar? Segan? Tak sampai hati. Oh, besar apa ni? Udang dia. Okay. Haa. Ni tadi masak apa ni? Gulai. Gulai? Gulai? Nampak ni gulai je, lemak di baju je. Tapi tak pedas? Tak pedas. Kalau perempuan, sisi tambah guys. Round two. Macam salah tau, salah besar, dosa. Kasi tambah guys. Visa jedokkan guys. Terima kasih guys. Okay, cukup guys. Kasih sana guys. Rang tu ting. Okay guys, Idris tambah guys. Visa O tak tambah? Tak apa, terima kasih. Nak nasi lagi tadi? Visa O tambah lah guys. Nak nasi lagi? Tak ada sebab kita asyik nak tambah. But sebab kita kat KL, kita akan buat banyak macam food vlog. Betul. So kita tak macam interior rumah. Nanti malam kita akan rekod lagi makan. Di situ saya banyak ni, street food yang best. Oh, area tu banyak hantu. Okey. Hantu banyak. Hantu shopping. Raya. Area kita banyak makan best. Banyak yang street food, ada yang Don Donki ni apa halal wagyu. Oi, you want try that? Dan memang Don Donki halal wagyu. Yes. Halal wagyu skewers. Sumpah sedap gila. Don Donki. Dia apa? Dia macam raw of like street food. Tak, dia buka stall kat luar dalam queue. Dia buat dia grill fresh. Sedap and it's halal. Ke malam buta? Yes. Oh, okay malam ni.
Kalau I macam perut Mak Wins yang boleh makan, atau cara makan macam makan, stop, kena lagi, makan lagi, tambah, sambung, sambung. Sila ada buat tahap macam itu, I boleh makan. Tapi kalau dia letak dia 20% dah habiskan kan? Oh ya, baik cuy. Tak tahu eh. Jadi eater sama dia yang habiskan makan. Ah, okey. Dah, kita ada eater. Betul. Tebal lah udang dia. Oh, kan? Bro. To be honest, dia juicy. Yang kuahnya dah eh. Kuahnya. Aku kat sini aku cuma dengar cemburu je macam. Bagus. Ah. Ah. Aku nak agak happy tu korang. Betul-betul. Kuah ada sebab kena udang yang manis. Eh? So memang dia komplimen lah. Dia manis. I'm happy for you guys. So yeah, I don't know why I keep saying dah banyak kali. I'm happy for you guys. I'm happy for you. It's okay. Tres, udang ambil Tres. Diorang tak makan udang tu Tres. Kau makan udang Tres. Kau seafood lover kan? Seafood lover, meat lover. So, you makan dua eh? Satu eh? Satu. Itu makan tiga so far? Satu. Eh, dua. Dua eh? Dua eh? Kau nak kira berapa dapat? Enam. Besar gila udang dia. Kan? Tak, I was expecting enam bakso gini. Selain itu lah kan? Tapi enam ni berenam jahat enam. Tapi yang ni dia actually by aesthetic lah. Kalau if you masak on your own, tak payah include langsung sebab tak berguna. Tak ada isi pun. Tak ada isi and plus dia terkena sakit tajam. Dia nak macam crack plus tau. Crack plus macam tak sakit, ada isi. Okay, makan ni lah eh. Rasa ni macam sedih. Makan. Tak ada, okay, makan ni lah eh. Eh, bah. You know what? Even try, how can you not try? What? Not try that yet? Don't try. I just want to try. It's okay. Okay, Fizao. Verdict. Okay. Kita akan terus berikan interest masa untuk habiskan semua udang-udang dia. But so far, if you are in a KL area and memang you tak nak pergi travel jauh-jauh dari KL sebab you already in the busy area kan, you dah book hotel kat sini dari KL dan you nak makan makanan authentic, this is real eh? Ni paling dekat eh? Paling dekat eh? So ini adalah sekali lagi House of Patin Lipis di KL. Parking juga senang sebab kita mungkin sampai not dinner period ke apa, boleh masukkan kereta awak dalam restoran ni dan it's safe our experience. So far yang agak sih ramai menteri-menteri VIP. Malaysia VIP. So mereka tahu what's authentic dan sebab kita ni bukan orang Pahang. So, kita tak faham, kita tak tahu whether it's authentic ke tidak. Tapi sebab mereka you know, it's a hot favorite among them. So berarti this is really authentic Pahang food. Kalau you memang dah lama nak makan, you dah nak rasa makan authentic Pahang, this is the one to try out. Maybe you boleh cuba apa yang kita dah pun cuba hari ni. It's all good tapi bagi I dia kurang pedas. So next time round kalau you macam kuat pedas, you cakap I nak daging salai. Apa ni? Daging salai pedas gila. They will do it for you. But honest, kalau you tanya I mana I suka kat sini, I akan pilih lagi daging salai dia sebab daging salai dia sangat lembut, sangat lemak. So far I tried number of rounds of daging salai dia. Semua daging-daging dia mudah untuk kunyah. And it's lemak, it's sedap. This is good. Kalau Casey, mana kan you pilih? Dah berapa banyak? Saya suka dia punya udang. Walaupun kepala dia tak makan, tapi kuah dia sedap. Dengan isi dia. Isi dia memang sangat mampat dalam dia. Sangat tebal. I'm happy for you. Tebal. Lebih tebal luhu. Menusuk kalbu. That's really nice. I'm sul. I'm happy for the both of you. Okay? Itu mana yang suka? Mana yang macam Definitely the udang. Number one. Number two, the patin. The patin lebih tempoyak dia sedap. Number three, I'll take the ni. Apa? Kulat. Mushroom tu. So, go juga. Mushroom important lah. Pasal dia unique. Dia something different. We don't get that selalu kan? Yeah. So, I think that's unique and sedap. So, mushroom dia, kita order yang dengan daging salai sekali. Yeah. So, dia macam dengan sedap. The marination is just perfect eh. The compliment each other. The patin pie is, even though saya tak makan patin sangat. Tapi, good eh? Sedap.
Yeah. Dia tak ada rasa tanah. Dia boleh rasa dia punya macam dia bakar dan sangat apa tu, dia punya isi dia saya rasa apa dia, lebih omega dia. Bukan rambut mega tapi omega. Ya, of course lah. Yang kerai dia. Oh, yes. Another person we cuba adalah dia. Nah, dia tinggal kepala dia. Dia memang crispy. Crispy. Sangat crispy. Yes. So basically, kita memang habiskan semua kat sini. So, you tahulah macam mana rasa dia kan. Selesa, kalau you nak alfresco kat luar dia. Kalau you nak hawa dingin, di sini selesa. Kita ada beberapa bilik-bilik private yang kat sini. Kalau tak, you memang kat luar juga. So, terpulang. Area dia quite big. I think on a normal day, tak payah nak booking, boleh masuk terus. Boleh. Sebab dia space agak besar. But just in case you ada datang dengan keluarga 20 orang, 14 orang. Go and do your reservations, okay? So sekali lagi, ini adalah House of Patin Lipis di KL dalam Fizza. Oh!